Tiap-tiap bulan kita nampak orang mati ataupun kita tahu tentang berita orang mati, kita baca pasal tentang kematian, kita dengar berita kematian tiap-tiap bulan. Tapi dalam duk dengar tentang kematian, dalam masa yang sama sebahagian orang masih lagi dengan dosa dia. Dia tahu kata mati memang ada, dia tengok kematian, kadang-kadang jiran, kadang-kadang kali keluarga, kadang-kadang rakan kerja, kadang-kadang di tengah jalan, dia nampak kematian orang mati. Tapi kita tak berapa peduli, saya dan kita semua tak terlalu peduli. Sedangkan mati ni bermaksud tak ada lagi apa keputusan yang boleh kita ubah. Tak boleh ubah dah, buku amalan ditutup. Semua rasa sakit mati seorang sekali ya. Sakit kematian yang mana Rasulullah rasa sakit itu. Lepas rasa sakit kematian, kita hidup di barzakh, kemudian kita pindah pi alam akhirat, kita pindah pi mahsyar, kemudian kita pindah pi ke sirat, kemudian kita pi ke telaga. Semua tu tak mati dah. Sampailah dibahagikan manusia itu kepada dua kumpulan, syurga dan warga negara neraka, pun tidak akan lagi berjumpa dengan kematian. Tak jumpa dah sekali ya. Mati itu makhluk yang boleh dipanggil oleh Allah. Tuhan boleh panggil mati. Siapa yang mati dalam keadaan mensyirikkan Allah, mempertikaikan urusan dan syariat Allah, dia takkan pernah menjejakkan kaki dia selama-lamanya dalam syurga. Hari ini saya tak boleh nak bayang 8 bilion, 6 bilion tak Islam. Dan setiap umat Nabi Muhammad yang 6 bilion ni, bila mereka mati, mereka tak pernah sebut La ilaha illallah. Mereka ini kekal selama-lamanya dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Kita untung lahir Islam. Kita lahir Islam dalam keluarga Islam. Terima kasih wahai Allah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ayat itu adalah antara ucapan pertama bila tuan-tuan langkah kaki kanan dan kiri masuk dalam syurga. Terima kasih Allah. Alladzi hadana lihadza, kerana telah menghadiahkan hidayah kepada kami. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah, tidaklah kami mendapat hidayah kalau Allah tidak memilih kami. Alhamdulillah.